Hai, berjumpa lagi dengan Chef Cikgu Lapau. Kali ini kita nak buat mee soup simple. Okey, simple je cara nak buat dia. Okey, mula-mula kita panaskan periuk. Lepas tu kita tuang minyak. Minyak masak ni macam paras-paras je lah, asalkan permukaan periuk tu di cover lah penuh dengan minyak. Okey, lepas tu kita nak tunjukkan bahan-bahan dulu. Apa yang kita gunakan hari ni ialah ayam, bawang putih, lepas tu anak bawang merah atau daun bawang. Okey, lepas tu ni lada hitam yang telah ditumbuk. Okey, tu je lah bahan-bahannya. Dengan tadi ada nampak cube ayam, lepas tu ni air untuk buat sup dia kan. Okay, bila rasa minyak dan periuk dah panas, jangan pula celup jari, tu acah-acah je. Okay, kita masukkan bawang putih yang telah ditumbuk. Tumbuk kasar je, ketuk je dengan pisau besar tu kan. Okay, lepas tu masukkan akar daun bawang tu, dua. Okay. Okay, lepas tu kita tumiskan benda ni dengan api besar, sebab kita nak dia ada rasa-rasa macam hangit-hangit bawang putih goreng tu, tau, sedap kan. Okey, lepas tu nampak macam dah naik bau, dah kuning sikit, kita masukkan ayam. Dah kenyang lagi makan tadi. Okey, masukkan dulu yang tulang-tulang ni. Saya ambil bahagian ribs, bahagian ribs kan. Okey, tapi isi dia kita potong-potong lah. Okey, lepas tu kita masukkan isi dia sekali. Kacau-kacau. Okey, masukkan juga black pepper tadi. Black pepper ni saya letak dalam satu sudu besar kot. Satu sudu besar. Lepas tu air saya guna terus air panas. Sebab kita tak perlu nak tunggu air tu mendidih lepas masuk dalam periuk tu kan. Lepas tu menjimatkan masa lah. 2 cube ayam. Okay, basically tu je lah. Saya punya sup tak ada sebut sup ke, tak ada sup bunjut ke. Kita memang sup simple je. Rasa dia memang sedap lah. Memang biasa saya buat style macam ni je. Okay, lepas tu air panas ni saya akan gunakan lebih kurang 2 jug air panas ni, macam penuh periuk tu lah. Kira-kira macam 1 liter air kot, 1 liter. Okay, lepas tu that's all. So kita siap. Okay, sekarang kita nak sediakan kita punya mie. Mie ni saya dah celurkan, lepas tu saya dah lalukan dengan air sejuk supaya dia tak melekat-lekat. Okay, hari ni kita makan 2 orang. Mie, sayur sawi. Ni bukan sawi yang pahit kan, ni sawi bunga. Lepas tu fishball. Sebenarnya kalau kita nak terus masukkan dalam sup pun boleh, tapi sebab saya nak ulang-ulang makan sampai ke malam, jadi tak naklah kembang kan. Okay, letak daun bawang dan juga cili padi. Okay, lepas tu kita jengah balik dekat sup kita dan mendidih macam ni. Kita nak pecahkan telur 2 biji. 2 orang makan 2 biji je lah. Okay, oops, lupa. Biasa kalau nak masuk telur ni, kita kena kecilkan api dulu, sebab mengelakkan telur ni pecah lah. Saya nak dia sebiji-sebiji, senang nak bahagi kan. Lagi satu, saya tak suka kuah tu, kadang-kadang dia boleh menghanyakan kuah telur ni. Okay, sambil tu kita akan tutup untuk bagi telur tu masak. Okay, dah masak, kita akan perasakan dengan secukup rasa dan juga garam. Lepas tu rasalah dulu sebelum kita nak hidang ni. Saya dah rasalah, tak masuk dalam video. Okay, lepas tu kita hidangkan telur sebiji. Lepas tu carilah dia lauk-lauk tu, ayam kan. Lepas tu dah dapat ayam dia, kita tuang kuah dia. Macam susah pula nak tuang, kita ambil je periuk ni, angkat, tuang. Okay, siap kita punya mee sup.
Saya suka tambah dengan minyak bijan sikit. Lepas tu dengan serbuk cili. Tadi dah ada cili padi. Jemput cuba ya resepi ni. Bye.